Yes. Selamat kembali. Anda masih lagi menyaksikan Meletop. Kenapa kecoh sangat, huru-hara sangat ni? Kita ada Afgan. Hai. Wow. Macam ni eh. Okey okey, behave behave. Behave you all, behave. Hari tu masa saya kat Jakarta macam nilah orang sorak saya. Afgan. Yeah. Afgan. Say something to your fans. Halo, assalamualaikum. Woo. Terima kasih. Okey. Okay, ini adalah kali kedua Afgan datang kali ke ketiga. Meletop. Kali ketiga, kedua. Kak. Kali ketiga. Ketiga. Ada ketiga. Senang yeah. Macam nilah banyak kalilah. Banyak. Kali ketiga tapi dah. Ini, pertama kali langsung ada penonton. Pertama kali enggak ada penontonnya. Yeah. Kali kedua masih belum ada. Masih belum ada. Kali ketiga baru ada. Kali ketiga ni dia datang, dia tanya Lofa siapa. Tak jam, dia tak jam. Are you the same person? Are you the same person? I mean, are you the guy that dia kata, I still remember you but not you. Karena right. Sekarang sudah pakai. Ya, udah. Orang kata udah insaf. Sudah insaf. Sudah taubat ya. Sudah taubat. Okey. Sebenarnya Agam, Agam. Agam. Afgan. Afgan akan berada di konsert Era Sayang Sabah. Yes, pada 11 Disember. Dan di konsert Era Sayang Sarawak pada 12 Disember ini bersama-sama dengan Akim and the Magistrate, Black, Stacey dan lain-lain lagi. Ini kali pertama Afgan join konsert begini ataupun sudah banyak kali bersama sudah. Dengan Era? Sama Era ini udah dua kali. Pertama kali tahun lepas di Kucing. Tapi yang bestnya masuk adalah percuma. Yeah. So korang semua boleh datang beramai-ramai. Meriahkan lagi konsert tu sebab ada ramai penyanyi. Betul. Dan Nabil, seterusnya kita nak juga cerita tentang apa dia? Okey, kedatangan Afgan ni ada istimewanya. Kita sudah punya satu music video khas untuk kamu. Gimana? Khas sana. Jadi mari kita nonton di sana. Di sana. Jadi kita nonton sama-sama dong. Parody Meletop minggu ini. Rolex. Yes. Okay. Itu dia. Okey. Itu yang dalam yang korang tengok tu bersih Afgan kalau tak jaga makan dia. No comment, no comment. Okay, tapi sekarang ni Afgan, kita ada challenge untuk Afgan dan juga Haris J. Di mana kita akan buat? Tebar roti canai. Tebar roti canai. Tebar roti canai. Tapi ada demo, pernah te, Afgan. Tapi tebar ni. Pernah makan tapi belum pernah coba. Tebar ni bukan sama macam ni, jadi kena macam. Enggak, kalau bawa kaki tanah aku makan. Tapi enggak perlu risau kerana ada demonya. Ni abang apa? Abang Fadil. Abang Fadil itu bukan tu Abang Fadil. Right. Okay. Haris. Are you want to, probably you want to join us here? Haris, come here first. Haris, come here. Come to Baba. Here you come. Okay, let's see the demo. Okay. Alright. Ini roti canai terbang ni Abang Fadil. Baling. Gitu. Terbang nanti yang sana tangkap Abang. Okay. Alright, that's how you do it. Okay, that's the first step. You lecet kan dia. Lecet. You call it lecet. Kalau if many time you call it melecet. Okay, Abang Padil. Abang Padil. Yang cuba tebah. Wah, it's getting bigger. It's getting bigger. You have to do that. See. One handed. Yeah. One hand. Oh my god. Wow. Right. Whoa. Oh my god. It come back. Got remote control. Okay. Abang. You ready? Yeah, I'm ready. Okay, Haris. Now. Afgan, come. We need probably Abang Padi to do the first step of that. Amin, bang. Dua tu. Okay. Just last. Okay. Sini, bang. Oh, jangan on, ni, Ada dua. Okay, probably. Okay, this is for Afgan. Okay. Do you want to do the start or you want to do the first part? You can do it if you want. No, I don't want to do it. Okay. Oh, well, okay. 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 Is that egg? Okay, Haris J. No. Yeah. Oil. Kan macam ni. Okay. Kembang. Mana satu lagi? Yeah. Mana satu lagi? Oh, dalam. Okay. Haris J, this is... Yeah. Alah, cabut. Okay, this is yours. Alright, cool. Ew. Ew. Should I take? I'll take my ring. Okay, quick. Take your ring off. Yeah. Pakai minyak. I also want to try pakai minyak. Taruh di atas. Is it a race? It's not a race. Okay.
Okey. Ha, tempekkan dulu. Okey. You do okay. The lecet, lecet. Okey. Taruh minyak. Put oil, massage. Ah, okey. Ah, okay. Massage. You massage. Massage. Okey, pakai minyak. You massage pun. Dan okay, then. Okay, and then. Okay, jap. Nipiskan tepi ni. Nipiskan tepi. Nipiskan tepi. Ah, nipiskan tepi. Nipiskan tepi. Afgan bisa, Afgan. Bisa. Bisa. Okay, nipiskan di tepi. Okay. Kemudian bila dah jadi bulat macam ni. Tepat, abang. Padi, tepat, abang. Jadi bulat macam ni. Okay, angkat. Okay, tangan kiri. Tangan kiri. Rapatkan jari ni. Okay, dan tangan kanan. Okay, you follow. Eh, tunggu. Okay, tangan kiri. You follow like that. Yeah. Okay, dan kau pusing. Salah ni. Okay, wait, no. You have to pick up with your left hand, and from this side, I have to turn it around. Okay, let me get it. You don't have to make the hook sound. Okay, begini. Okay, dan pegang begini. Okay, again, do it again. Pusing. Yes. Yeah, okay lah. Wait, ane liko eh. Yeah. You have to get it. Afgan, Afgan. Afgan, come on. Jangan malukan ibu punya fans. Okay, try. Okay, come on. This one has to be like that. Okay, yeah. No, I'm not going to show it. Susah lah ya. See, the head you have to hold like this. Turn on the side. Turn it around from that side. Okay. In the count of three. This one is wrong. In the count of three, we throw up. No. Not throw up. Okay. Okay, Haris Jay. Yes. Afgan. In the count of three, we fly. Hey, don't fly over there. Okay. One. Wait. Okay. Yeah. One, two, three. Ah. All right. Thank you. Kita itu apa Fadil? Thank you guys. Kita harus kita kembali ke pas ini, malas tak? How? Krampus, yes. Di tangga kelima, mengisahkan tentang kampus sekolah. Taklah. Mengisahkan tentang Max dan keluarga yang berkumpul untuk sambutan hari Natal. Tapi, berakhiri dengan pergaduhan. Apa cerita sebenarnya? Saksikan Krampus. Point Break. Sebuah filem tentang seorang ejen FBI yang mencurigai kumpulan atlet olahraga ekstrim. Tentang rompakan. Best cerita ni, nak kena tengok ah. Mana dapat CD dia? Victor Frankenstein. Saya dah tengok dah iklan cerita ni. Tentang Frankenstein. Inilah pencipta asal Frankenstein sebenarnya. Kalau nak tahu. Di tangga ketiga tau. Di tangga kedua, anak saya menjerit-jerit nak dinosaur ni. Masalahnya, sekali tu je lah dia main. The Good Dinosaur di tangga kedua. Memang layan gila lah kartun ni. Terbaik. In the Heart of the Sea. Di tangga pertama, filem berdasarkan kisah benar mengisahkan tentang kru kapal yang harus berhadapan dengan serangan ikan paus yang besar dan ganas untuk menghancurkan kapal mereka. Panjang tajuk cerita. Terima kasih kerana masih lagi setia macam Ramli MS. Okey, kita nak ucapkan dulu terima kasih kepada Abang Fadil dan Kotak Kayu Deko. Tengok ni set dia orang ni, tepukan sikit. Ini dia kan set untuk kita ni. Dapur meletup. You ada soalan nak tanya Afgan tadi pasal dia punya single apa Knock Me Out. Yeah. Nak tanya a bit about your latest song. Knock Me Out ini single terbaru saya. Saya tulis lagu ini berdua sama Taufik Batista. Okay. Oh. Yeah, di kembar dia? Yeah, your twin. Yeah, my twin. Jadi kita tulis itu tahun 2014. Okay. Dan setelah kemarin konser saya di Plenary Hall, KLCC. Okay. Banyak sekali yang respon, ayo dong dipromosikan di Malaysia lagu ini. Jadi akhirnya sekarang saya datang ke Malaysia untuk promosi Knock Me Out. Alright. Okay. Sebelum kita nak dengar Afgan menyanyikan yes, lagu untuk kita live. Tapi jom kita tengok dulu carta meletup minggu ini. Kasih rolet. Commando, yeah.
Syamel AF 2015 Hidup Dalam Mati. Nampaknya music video Hidup Dalam Mati, wow, dah mencecah lebih 1 million. Tahniah Syamel. Marvin Gaye, Cari Perhatian Mega Trainer di tangga keempat selepas lagu Keep Again. Woi, memang popular lagu Marvin Gaye ni. Eh, apa Ahmad Kassan buat di situ? Ronnie Hussein di Koyak Watu di tangga ketiga. Dengan cerita Ronnie akan ke Kuala Terengganu untuk memeriahkan sebuah majlis 9 Disember ni. Wings, ingatkan dia masih di dalam carta. Terima kasih kepada semuanya punya awet. Baik. Sekali lagi Hafiz featuring Faizal Tahir Inspirasi mendominasi carta meletop minggu ini. Tahniah. Baik. Itu dia carta meletop minggu ini. Okey. Afgan, hari itu kamu ada buat konsert Suara Hati di KL. Macam mana sambutan yang kamu terima? Sambutannya luar biasa sih. Saya terima kasih banget untuk semua peminat semua di Malaysia ya. Karena supportnya luar biasa. Kemarin tuh sold out. Sold out. Ya, ada 3.000 orang yang datang. Jadi saya bersyukur banget bisa bikin konser sebesar ini. Hopefully mungkin bisa bikin lebih besar lagi nanti di Malaysia. Insya Allah. Mungkin next year ada planningnya kalau tahun luar ini biasa. Suara Hati Afgan. Yeah. Tahun depan Suara Hati Saya ke? Dia nyanyi dulu. Okay, sebelum Afgan menyanyikan lagu terbarunya, kita nak sharekan promo minggu ini. Yes. Konser Akhidah Berkansa 2 di Auditorium MPSA Shah Alam 13 Disember ini. Tonton konser paling hebat tahun ini secara langsung. Dapatkan barang eksklusif Akhidah Berkansa 2 melalui pembelian tiket www.ticketcharge.com.my. Dan akan disiarkan secara langsung Ahad ini selama malam di Astro Ria HD, Astro Prima dan Maya HD. Yap, juga kepada peminat-peminat Hazamah. Jangan lupa ke showcase Hazamah. This is Rockin' Sunday Live dengan artis jemputan Zamani. Ahad 20 Disember semalam malam di Hard Rock Cafe. Tiket berharga RM65. Alright. Okay, sebelum saya ucapkan selamat kepada anda semua, saya akan tinggalkan meletup untuk 4 minggu insyaAllah. Akan kembali selepas itu balik anda semua. Tapi Nabi akan bersama dengan pasangan yang akan menggantikan saya. Kim K. 4 minggu. Saya nak Kim K. Dan silakan juga dan doakan perjalanan saya dan juga belajar kat sana. InsyaAllah kita doakan untuk Lofa nanti dia balik bawa degree. Okay. Afgan, last word. Last word. Sebelum menyanyi. Okay, ya. Buat semua peminat di Malaysia, jangan lupa support single terbaru saya. Alright. Knock Me Out. I'm gonna sing this one for you. Okay. Alright. Terima kasih banyak semua. Maafkan salah silap kami selama satu jam siaran. Kita jumpa minggu depan. Saya Nabi Ahmad. Saya Nilofa. Assalamualaikum. Selamat malam. Bye-bye.